kami mempunyai bukti kukuh termasuk laporan, surat-menyurat, dokumen-dokumen rasmi yang mengesahkan sikap talam dua muka UMNO yang secara diam-diam merestui hubungan dua hala di antara Malaysia Israel, pada masa yang sama terus menyerang Datuk Sri Anwar sebagai ejen Israel. Hubungan tidak rasmi UMNO dan kerajaan atau badan Israel bukan perkara baru. Tun Dr. Mahathir pernah tulis 3 pucuk surat kepada Perdana Menteri Israel yang berasingan yang menzahirkan hasratnya untuk Malaysia menjalin hubungan diplomatik yang normal dengan Israel. Bahkan dalam surat itu disebut, apabila hubungan itu berlaku, Malaysia berharap hubungan itu adalah kekal selama-lamanya. Ya, itu ayat dalam surat Dr. Mahathir. Hubungan diplomatik jika berlaku, ianya akan kekal selama-lamanya. Ya, permanent. Malaysia juga melantik EPCO sebagai perunding komunikasi dengan nilai bayaran RM77 juta. Itu rahsia umum. Malah sikap ini turut menular dalam dasar luar negara seperti yang ditentukan Wisma Putra. Hari ini, keadilan membongkar bagaimana UMNO dan pimpinannya mengambil sikap berbaik-baik, malah memohon bantuan dari Israel. Walaupun secara rasminya, Malaysia tidak punya hubungan diplomatik dengan negara tersebut. Contoh yang kami kemukakan ialah, bermula 4 hingga 8 Jun ini, tahun ini, Malaysia akan menjadi tuan rumah kepada persidangan gas sedunia, World Gas Conference, yang akan dituan rumah Kuala Lumpur. Persidangan ini adalah persidangan terbesar yang akan mengumpulkan syarikat-syarikat minyak dan gas dari seluruh dunia. Penganjuran persidangan gas sedunia dipilih melalui undi oleh anggota Pertubuhan Gas Antarabangsa atau International Gas Union yang turut dianggotai oleh negara-negara seperti Malaysia, Israel, Rusia, Brunei, Indonesia dan banyak negara lain. Keadilan boleh mengesahkan bahawa semasa Malaysia melobi untuk mendapat hak menganjurkan persidangan ini pada tahun 2005, lobinya itu lama ya. Dia macam lobi untuk jadi tuan rumah World Cup atau Olimpik. Nak jadi tuan rumah 2012, lobinya dah bermula 2005. Malaysia telah merayu bantuan Israel untuk menyokong cadangan Malaysia menjadi tuan rumah. Malah Malaysia turut menawarkan secara tidak langsung menguruskan penginapan dan pendaftaran wakil-wakil Israel ke persidangan IGU di Tianjin, China. Pendekatan merayu bantuan Israel ini mendapat restu dan atas nasihat Wisma Putra sendiri. Penganjurannya dikendali oleh Persatuan Gas Malaysia yang diwakili Petronas yang penasihatnya ialah Tun Dr. Mahathir. Malah keadilan mempunyai bukti bahawa Tun Mahathir dan Wisma Putra sedia maklum mengenai pendekatan Malaysia merayu sokongan dari Israel untuk mendapatkan hak penganjuran tetapi merestui sahaja pendekatan ini. Latar belakangnya ialah saingan terdekat Malaysia untuk menjadi tuan rumah ialah Rusia. Jadi Malaysia mesti melobi untuk mendapat sokongan negara luar. Jadi Malaysia secara dokumen berutus surat rasmi dengan Israel untuk mendapatkan undi Israel. Bersama ini kami sertakan satu surat dari wakil Malaysia kepada wakil Israel yang mengesahkan bahawa Wisma Putra telah merestui pendekatan merayu bantuan dan sokongan undi Israel bagi mendapatkan hak penganjuran sebuah persidangan antarabangsa. Sikap UMNO dan pimpinan mereka yang menentukan dasar Wisma Putra adalah bertentangan dengan keinginan rakyat Malaysia yang tidak mahu ada sebarang hubungan diplomatik sama ada secara langsung atau tidak dengan Israel. Malah, pendedahan yang kami bongkarkan hari ini menunjukkan hipokrasi tertinggi UMNO dan pimpinan mereka dalam isu hubungan dengan Israel. Kerana mereka bukan sahaja menyatakan hasrat mengadakan hubungan diplomatik, malah terbukti mereka pernah melutut merayu sokongan dari Israel. Keadilan mendesak penjelasan Wisma Putra dan Tun Mahathir mengenai pendirian yang telah diambil sehingga merestui pendekatan pihak penganjur persidangan gas sedunia yang merayu bantuan dan sokongan Israel. Kerana ini bertentangan dengan solidariti rakyat Malaysia dengan perjuangan rakyat Palestin. Keadilan akan terus menyiarkan dokumen-dokumen dan surat-surat bagi membukti bagaimana pimpinan UMNO terlibat secara langsung dalam perkara ini.